Ketiga, mengenai pemilihan UMNO yang akan datang. Pergerakan Pemuda UMNO telah membuat ketetapan juga bahawa kita akan kemukakan empat calon daripada Pergerakan Pemuda yang akan bertanding bagi peringkat di peringkat Majlis Tertinggi UMNO Malaysia. Dan kita telah sebulat suara memberi endorsement, pengesahan dan sokongan kepada keempat-empat calon ini. Dan saya sendiri akan minta supaya semua perwakilan pemuda yang akan mengundi untuk Majlis Tinggi di mesyuarat bahagian masing-masing memberi sokongan yang tidak berbelah bagi kepada keempat-empat calon kita. Dan calon-calon yang kita telah putuskan pada hari ini yang kita menyokong sebagai calon generasi muda kepada Majlis Tinggi yang menyahut seruan ataupun saranan supaya kita meremajakan UMNO ini adalah diketuai oleh Yang Berhormat Datuk Razali Ibrahim, Naib Ketua Pemuda UMNO Malaysia, Yang Berhormat Datuk Sri Rizal Marekan, Ketua Penerangan Pemuda UMNO Malaysia, Yang Bahagia Datuk Suhaimi Syahdan, Pengerusi Biro Ekonomi, dan Yang Berusaha Saudara Tun Faizal, Ketua Unit Media Baru Pemuda UMNO Malaysia.